Baik, kita kembali bersama menerusi segmen Cyber Security Brunei, di mana satu lagi topik yang kita rasakan cukup bermanfaat untuk kita ni timba ilmunya sebagai satu penyerang kita ni benteng lah daripada sebarang kejadian yang tidak diingini khususnya dalam dunia siber itu sendiri. Jadi Mahira, tajuk yang dibawakan untuk hari ini kepentingan membuat sandaran data. Alhamdulillah. Jadi bersama dengan kita pada pagi ini ialah bersama dengan Yang Mulia Puan Nomi Hafiz Zakiah binti Haji Pawi, merupakan penganalisa keselamatan siber. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Apa khabar pada pagi ini? Sihat, Puan? Alhamdulillah, sihat-sihat. Alhamdulillah. Jadi apa yang telah pun dinyatakan oleh Sarinah tadi memang penting untuk kita berikan berkenaan dengan keselamatan siber ini, dan apatah lagi inilah segmen yang kita khususkan untuk kita ni mengambil tahu berkenaan dengan keselamatan dan juga kepentingan dalam kita ni mengikuti ataupun melaksanakan apapun jua berkenaan dengan siber ya. Betul sekali. Jadi sandaran data ini dalam bahasa Melayunya, kalau Inggerisnya nanti kami akan serahkan kepada Puan lah. Kadang-kadang tadi ni cakap Melayu ada sebagai macam apa kan tuan, itu kenyataannya dan realitinya. Dan mungkin juga sebagai mukadimah dapat Puan menerangkan lebih lanjut berkenaan dengan topik yang kita bawakan hari ini, kepentingan untuk membuat sandaran data ini. Silakan Puan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terlebih dahulu selamat pagi saya ucapkan kepada Puan Sarinah, Puan Mahira dan para penonton Rampai Pagi pada hari ini. Terlebih dahulu saya bagi pihak Cyber Security Brunei ingin mengucapkan ribuan terima kasih ke atas jemputan wawancara Rampai Pagi pada hari ini dan memberikan peluang kepada Cyber Security Brunei untuk mengongsikan pelbagai isu semasa mengenai ancaman-ancaman keselamatan siber yang banyak berlaku pada masa ini. Okey, topik yang akan saya kongsikan pada hari ini adalah mengenai kepentingan membuat sandaran data, di mana membuat salinan data atau in English dikenali dengan backup, data backup adalah proses penting dalam melindungi informasi yang berharga. Okey, paparan slide yang seterusnya ni saya huraikan lebih lanjut lagi lah mengenai dengan sandaran data ini. Apa yang tadi tahu, dalam era digital yang semakin maju, sandaran data menjadi semakin penting untuk organisasi, institusi, bukan saja institusi lagi masa ni student pun they have their own assignment untuk backup dan perusahaan yang bergantung pada data untuk mengambil keputusan dan menjalankan operasi mereka. Dengan adanya memiliki sandaran data yang baik, memastikan data tetap berharga dan dapat digunakan dalam jangka waktu yang panjang. Okey. Ini maksud apa maksud sandaran data ataupun backup. Okey. Backup merujuk kepada proses penyimpanan salinan yang penting dan berharga untuk tujuan pemulihan dan pemulihan semula jika berlaku kehilangan, kerosakan atau kejadian yang tidak diingini. Sometimes hari ni okey, esok mungkin indah. Kalau nak ada backup mungkin esok tak ni data what happen. Okey, yang menyebabkan original data ataupun data asal hilang atau tidak dapat diakses lagi. Sandaran data adalah penting, langkah penting dalam masa ni strategi keselamatan maklumat dan pemulihan bencana bagi organisasi dan individu. Jadi sekarang-kurangnya melalui mukadimah dan juga huraian berkenaan dengan sandaran data ni, Tani faham di mana sebenarnya Tani selalu melihat ni backup your files. Jadi bukan hanya kadang-kadang melalui layar komputer kita ni tetapi melalui gadget kita ni, telefon bimbit. Jadi dalam hal ini Puan, sebenarnya kenapa kita ni mesti membuat sandaran data ini ataupun backup ini? Okey, ia ada antara beberapa sebab mengapa sandaran data ini sangat penting. Salah satunya adalah mencegah kehilangan data. Okey, sandaran data membantu melindungi anda daripada kehilangan data yang berharga akibat kegagalan sistem. Kejadian tak diduga macam indah diingini, macam yang saya sebutkan tadi hari ini mungkin okey, esok tadi dah tahu what happened to our system. Atau serangan siber. Kan masa ni banyak-banyak attack pun melalui serangan siber sudah. So seperti virus, ransomware. Pernah habis Puan mendengar ransomware? Okay, ransomware ni saya jelaskan sedikit lah. Ransomware ni when you terklik
ransomware macamnya virus, malware, link. Contohnya, tapi kita ni terklik, yang jahatnya ia melock dokumen tadi. So kalau tanpa kita sedari. Tanpa kita ni sedari. Tapi kalau contohnya kalau kita ni membackup tidak ada sandaran data, payah untuk susah untuk kita, contohnya kalau sistem kerana ransomware payah untuk merebuild balik kalau ada backup. Selalunya mengambil masa, membuang masa juga. Kadang-kadang boleh mengambil masa, boleh jadi ke 1 minggu juga. Pasal ia rebuild dari kosong kan, pasal ia melock all the document itu. And ransomware ni selalunya ia meminta duit juga at the same time. Tapi kami berusaha membagi tahu, never pay your ransom. Jangan. Chances for you to get back ransom and tekanan ransomware ni, data tu is very tipis. Sebenarnya sangat tipis. Jadi sebenarnya kalau ada yang cuba orang kita ni mencipta ransomware tu, sebenarnya ada tujuannya, itulah ransom kan. Dia akan minta bayaran untuk, contoh umpamanya file base kita tu akan dibuka semula. Mungkin itu antara lain ancaman yang lebih kurang. Tapi kalau dari saran nasihat daripada Bruce tu, jangan dibayar. Kalau boleh jangan dibayar. Okay. Seterusnya, perlindungan terhadap kegagalan perkakasan, maksudnya hardware failure. Okay. Perkakasan komputer seperti cakera keras ataupun hard disk boleh mengalami kerosakan dan mengakibatkan kehilangan data. Dengan adanya sandaran data yang teratur, anda boleh menggantikan data dari sandaran tersebut jika perkakasan utama mengalami kegagalan. Okey. Seterusnya, pemulihan selepas kesalahan pengguna. So, sebenarnya kami membagi awareness, kami bagi tahu dalam 90% selalunya kecuaian adalah dari pengguna sendiri sebenarnya. Walaupun secanggih manapun, tapi kadang-kadang tadi terklik. Tadi mudah terklik pulang, bukan dengan sengaja, tanpa sengaja ni. Tadi terklik. So itu kalau ada backup, ada sandaran data, boleh terjadi yang tidak diingini juga. Okey. Oleh itu, terdapat situasi di mana pengguna mungkin secara tidak sengaja menghapus atau mengubah data yang penting. Dengan adanya sandaran data, anda dapat mengembalikan salinan data yang tidak terjejas dan mengatasi kesalahan tersebut. Okey, seterusnya, pelindungan terhadap ancaman siber. Dalam dunia siber yang semakin kompleks ini, ancaman seperti serangan malware ataupun ransomware yang saya jelaskan tadi, atau serangan siber lain dapat menyebabkan kehilangan data atau kejadian yang tidak diingini. Dengan sandaran data yang disimpan secara terpisah, anda dapat mengurangkan risiko kehilangan data dan memulihkan sistem anda dengan cepat jika terjadinya serangan. Yes. Okey. Seterusnya, menjaga kesinambungan perniagaan. Bagi organisasi dan perniagaan, kehilangan data yang penting boleh menyebabkan gangguan operasi, kehilangan kepercayaan pelanggan dan kerugian kewangan yang signifikan. Dengan adanya sandaran data yang berkesan, habis kita dapat memastikan kesinambungan perniagaan dan memulihkan operasi dengan cepat setelah kehilangan insiden data. Ya, alhamdulillah. Jadi alhamdulillah ya, kita telah mengetahui ada 5 tadi perkongsian yang telah dikongsikan dalam kita ni, mengapa kita ni harus membuat sandaran data ni. Jadi alhamdulillah, kita berbalik kepada puan ya. Jadi macam mana ni? Mungkin dapat dikongsikan kepada penonton kita, di manakah sebenarnya tempat yang sesuai untuk menyimpan data sandaran data ni? Sebenarnya banyak tempat untuk kita ni menyimpan backup tanian ya. Okay. Salah satunya tempat yang sesuai untuk menyimpan sandaran data mungkin berbeza-beza, tergantung pada keperluan dan keperluan khusus organisasi. Berikut ialah beberapa pilihan yang biasa digunakan seperti yang dipaparkan di skrin. Salah satunya, salin dokumen dan fail ke pen drive USB. Itu yang paling senang. Pemacu pen, pen drive. Okey, yang kedua, gunakan external hard disk drive. Maksudnya bukan yang dalam komputer, tapi mesti kita ni pakai hard disk yang external. So artinya kita ni boleh bawa ke mana-mana juga. Betul. Okay. Kalau boleh juga, salin file ke CD atau DVD. Seterusnya, cetak salinan fizikal dan simpan dengan selamat. Maksudnya, apart from daripada kita menyimpan dalam komputer habis kita jual, kita boleh mencetak, memprint. So ada backup kalau ada apa-apa. Selalunya yang sulit kalau boleh print dia
as physical lah, so ada reference untuk tadi nanti. Betul. Okay. Seterusnya, gunakan penyimpanan cloud dengan melanggan perkhidmatan sandaran cloud yang boleh dipercayai. Okey. Tapi saya adalah jelaskan sedikit. Kadang-kadang bolehkah cloud ini dipakai? Selamatkah? Okey. Bagi kami, kalau boleh ikut polisi setiap organisasi itu. Kalau katanya it depends on data qualification. Ada yang sulit, ada yang top secret, ada yang confidential ada yang biasa boleh untuk public. Kalau boleh, kalau membabitkan kerajaan punya data, kalau boleh jangan disimpan di iCloud, di cloud. Kalau boleh simpan di tempat yang adalah offline. Seperti yang tadi pemacu drive, hard disk. Tapi kalau boleh offline juga. Backup ni mesti offline. Artinya bukan connect to the internet. So offline ya maksudnya ya macam interconnect to internet. So tani takutkan ia tekan ransomware tu lagi. Benda tu lagi backup tani. Okey. Kerana sebelum ini juga melalui sesi yang kita dibawakan di mana serangan jenayah siber tu boleh berlaku daripada kabel pencasan. Just checking, pencasan telefon. Tani takutkan, itu because of kecuaian pengguna kan. Kadang-kadang sudah diisikan dengan perisian yang baik, tapi oleh kerana ia memacak tanpa izin kadang-kadang. Tempat-tempat awam. Tempat-tempat awam. Betul. So depends on qualification of data. Kalau boleh macam yang indah sulit, boleh digunakan ke cloud. Tapi kalau macam membabitkan kerajaan punya yang sulit kalau boleh elakkan. Jangan Okey. Baik, itu antara lain sebenarnya yang telah diterangkan di mana tempat yang wajar untuk kita ni membuat backup ataupun sandaran data, dan saya percaya juga dalam hal ini kita boleh memberikan panduan arah amalan terbaik untuk sandaran data ini bagaimana. Okey, salah satunya amalan terbaik untuk backup atau sandaran data ni adalah salah satunya tetapkan jadual sandaran yang teratur. Macam maksudnya you can backup sebulan sekali kah? Depends on kan kadang kalau yang sulit selalunya boleh di backup sudah. Jangan tunggu esok tah. Kalau boleh ada certain macam ni 18 hari bulan, contoh 18 hari bulan backup, next month-nya mesti backup je 18. Kalau ada some polisi seminggu sekali. Kalau ada juga yang lebih banyak sulitnya, kita boleh everyday boleh backup juga. So seterusnya, lakukan sandaran penuh dan sandaran incremental, iaitu lakukan sandaran penuh untuk membuat salinan lengkap data dan sandaran incremental untuk menyalin hanya perubahan yang telah dibuat sejak sandaran terakhir saja. So kalau ada perubahan saja, walaupun kadang-kadang walaupun bagi tani sikit saja hanya perubahan itu, tapi tani nak tahu impak untuk atau so better kalau ada perubahan sikit saja, kalau boleh backup juga. So seterusnya, simpan sandaran di lokasi yang berbeza. Maksudnya di sini simpan salinan sandaran di tempat yang terpisah dari data asal untuk melindungi daripada risiko kehilangan yang sama. Maksudnya kalau kami macam some backup indah boleh disimpan di office. Tani bukan mendoakan kadang-kadang boleh jadi satu kecurian. Asal musibah kebakaran. Betul, kebakaran. So kalau kita ni simpan di tempat yang sama, peluang untuk ada kami backup, tapi mana backup itu since contoh kebakaran lah, so backup itu dalam itu, so ada lagi backup terus yang lain. So kalau boleh, saya faham maksud saya, kita ni ada cawangan-cawangan kan, macam office ada di daerah Tutong, ada di umpamanya so kita ni boleh, contohnya kita ni boleh simpan di daerah yang lain. Macam itulah. So seterusnya, gunakan penyimpanan luaran atau media penyimpanan alternatif. Selain daripada menggunakan hard disk, maksudnya ataupun cegera keras dalam komputer, pertimbangkan menggunakan cegera keras luaran, maksudnya external hard disk tadi. Jangan disimpan dalam komputer juga. Pasalnya kadang-kadang when you do backup, sudah kami backupnya, tapi this is mana experience yang pernah laporkan ke Bursat juga, backup sudah backupnya, tapi dalam komputer yang sama. Tapi tadi takutkan dia terinfect by the malware, virus kah. So boleh juga macam ransomware, kalau dia simpan dalam komputer yang sama, dia boleh lock jual arah dalam komputer tu, dia dapat mencari tu. So ada backup juga akhirnya. So kalau boleh di tempat offline, maksud saya tadi tu, bukan connect to the internet. Okay. Selepas itu, enkripsi sandaran. Apa enkripsi? Encryption. Encrypted. So artinya yang paling senang
is bagi password dalam kita punya kata laluan lah. Betul, kata laluan. So contohnya kalau kecurian, ia pacak nak dapatnya ada password. Password can be hacked, tapi it's the only matter of time. Tapi kalau password itu banyak, panjang, lama akan lebih crack. lama lagi. Tapi lagi ada apa tu multi-layer multi-layer protection. So ada password. So kalau ada password senang dia. Apatah lagi membabitkan yang sulit, maksudnya dokumen-dokumen yang sulit. Yes. Okey. Selepas itu terakhir sekali uji dan verifikasi sandaran. Secara berkala, uji sandaran dengan mengembalikan beberapa fail untuk memastikan sandaran berfungsi dengan baik dan data dapat dipulihkan dengan jayanya lah. Pasalnya kadang-kadang tani backup, tapi tani indah check okey ke indah yang tani backup, even though ya dokumen kah, ya sistem kah, apa yang perlu tani buat, tani mesti test, uji dulu. Before tani menyimpan di tempat yang itu. So maksudnya juga kalau boleh ia berkala kan. Kadang-kadang macam ada every month tani buat backup. Tapi kalau boleh macam sebulan 2 kali test, yang macam bulan 2 contoh. Kita ni test lagi. Okey ke indah, baik ke indah masih. Tani takutkan ada terbaik terjual. So tani takutkan itu. So kalau boleh mesti uji juga. Ya, alhamdulillah. Itu ya sebenarnya penting untuk kita mempunyai sandaran data ataupun backup data ataupun kita ni sokongan ya data ni. Jadi ianya bukan hanya tertumpuk pada satu tempat sahaja. Jadi kita perlu ada tempat-tempat lain untuk kita ni menyimpan. Apatah lagi kalau sekiranya data tersebut penting ya. Betul. Jadi sebenarnya kita ni ada untuk segmen kita ni ada memang mempunyai sambutan yang baik. Hangat, ya. Ada penontonnya. Sebab ada penonton kita ni yang bertanyakan, nya katanya mungkin dapat puan mengkongsikan ataupun menerangkan lagi apakah maksudnya ransomware dan juga malware ni. Okey, boleh. Perbezaan. Sebenarnya kalau malware sebenarnya ia ada bawah-bawahnya lagi. Malware nama pendeknya, nama panjangnya malicious software. So di dalam malicious software ada terbahagi kepada 4 So ada virus, sebenarnya virus itu lain lagi kategorinya. Worm lain lagi. So ransomware lain lagi. So spyware ni juga I will share sikit-sikit lah. Silakan. So kalau virus maksudnya ia menggunakan human interaction. Kalau EXE itu kan example, kalau tani klik baru tani tu infect. Tapi kalau worm macam cacing kan, lepas tani klik ia sudah tu. Ia sudah infect our computer. So yang ketiga ransomware itu yang saya sebutkan tadi, ransomware tu ia boleh melock dokumen tani. Itu yang jahatnya. So ia melocknya, chances for you to get back itu itah nipis atau. So that's why kalau terkena ransomware, selalunya kalau kami bagi tanya yang melaporkan ke berusaha, kami tanya ada backup habis kita, ada sandaran data kita. Kalau nada itah payah untuk peluang kan. tipis. Yes, pasalnya kadang-kadang pembayaran untuk ransomware ni diorang minta in Bitcoin. Bitcoin, wang digital. Yes, which is sebenarnya big amount of money besar tu. So yang ketiga spyware. Spyware ni ini lagi sebenarnya kita ni dah tahu ia boleh on webcam habis kita. Bukan saja tu secara boleh mengontrol lah. Yes, ia boleh website spyware ni sebenarnya lagi apart from ransomware ni andang jahat, tapi kalau spyware ni ia masuk ke gadget tani. Ia boleh on your webcam, your camera, ia boleh transfer data juga. Tapi yang tadi takutkan kamera tu kena on. Jadi macam mana sebenarnya untuk mengelak daripada terkena kalau khususnya spyware ni lah ya. Tadi takutkan jangan. Betul. Pasalnya tadi takutkan anak muda masa ni more to mobile phone. Semua ada best friend dia tersedah tu di mana-mana. So what you do, you have to install antivirus, persian. So kalau selalunya kalau terinstall ada detector. So selepas itu sudah install, you have to make sure mesti selalu berupdate. Scan je barangkali tu. Update pasalnya macam variant every day mesti ada viruses yang baru. So mesti kita ni update juga. Kalau indah mana tu mobile kita ni dapat detect variant yang baru tu kan. Betul. So that's why you have to update selalu. Update dan selalu orang istilahnya clean the trash dan lebih kurang tu. Jangan klik-klik. Betul sekali. Dan kan selalunya kalau dalam gadget umpamanya telefon bimbit itu memang sudah ada diinstall lah daripada pembekal telefon tu. Bentuk jenis software yang boleh mendeteksi sebarang serangan pada telefon dan seumpamanya. Cuma itu
rasanya secara individu kita ni perlu membekalkan lagi pengetahuan ini, kerana kalau dalam satu organisasi saya percaya yang lebih memantau dan bertanggungjawab dalam hal ehwal sandaran data ini adalah bahagian IT setiap organisasi tu. Tapi kalau ianya untuk diri kita ni sendiri, umpamanya kita ni ada urusan hal-hal dokumen penting dalam PC ataupun dalam telefon, kita ni perlu belajar perangkali tu. Mesti je tani macam student, bukan saja student, tani pun you have to backup your own mobile phone je sebenarnya. Macam dalam mobile phone saya percaya banyak gambar-gambar ataupun maklumat-maklumat je yang kita ni perlu backup lah juga. Jadi kalau adanya your album is being encrypted, atau adakah memang dijamin atau terenkripsi sudah, ataupun macam mana keselamatan barang-barang kita ni yang ada di dalam umpamanya telefon bimbit atau? Kalau boleh. Kalau boleh maksud kita yang encryption atau so kalau boleh macam kadang-kadang kalau apa yang sudah sebelum men-share to your friend, boleh je kita bagi password dokumen itu je. Salah satunya. Atau at least selamat sedikit lah. Baik. Dan saya percaya juga ada talian yang boleh dihubungi untuk mendapatkan maklumat lanjut ni Puan, ataupun sebarang aduan Okey. Berikut dikongsikan cara untuk melaporkan jika sekiranya terjadi insiden keselamatan siber, iaitu kita boleh menghubungi kami melalui email kepada reporting@brucert.org.pn. Kami ada hotline juga, talian hotline kami 245 8001 yang beroperasi selama 24 jam. Dan di talian 7170766 bagi pengguna WhatsApp. Untuk maklumat lebih lanjut, orang ramai boleh melayari laman web rasmi Cyber Security Brunei di www.csb.gov.pn. Dan maklumat lebih lanjut mengenai apa-apa sajalah ancaman-ancaman siber boleh didapati di laman sesawang Secure Verify Connect di www.secureverifyconnect.info, di mana laman web tersebut adalah inisiatif dari pihak Brucert yang bertujuan untuk meningkatkan kesedaran keselamatan internet dan keselamatan maklumat di kalangan masyarakat Brunei terutamanya. Alhamdulillah. Terima kasih kita ucapkan kepada Yang Mulia Puan Nomi Hafiz Zakia binti Haji Pawi, merupakan penganalisa keselamatan siber. Terima kasih sekali lagi. Terima kasih Puan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.